Kesyari ada bagi Aini untuk teeth whitening solution. So kat sini dia kata express squeeze 1/4 of the Jax whitening gel. Okay, kita cuba ambil dia. Maybe Aini kot. Okay, kita kena letak dekat sini. Maybe letak kat sini ke? Salah sebenarnya ni. Sekarang nak letak roti ni macam mana?
Thank you, Sherry. Audio Jungle.